Nice. Location. Watch out! A few moments later. Watch out! Oh, ini tuh rumah pendennya. Ada jamban.
Dia dua. Tak campan tu dah keluar. Tak bukit banyak orang tau. Seramai. Dia nak jadi bukit lah. Dia lari, dia lari. Dia lari mana? Nice. Watch out! Watch out! Watch out! Belum, dia tunggu aku. No, God! No, God, please, no! No! No!